Hello guys, Jeffrey speaking here. Sebelum saya start video ni, saya nak ucapkan terima kasih kepada you guys, The Tech Gila Squad, yang beri banyak feedbacks on the bahasa rojak yang saya guna ni. Ada yang sokong, ada yang tak, ada yang suggest letak subtitles. Tapi saya akan keep dengan format ni dan juga saya tak letak subtitles kerana editing nanti akan ambil masa yang panjang. Jadi please bear with me. Hari ini saya akan review satu gaming keyboard daripada satu company yang nama dia Gaming Freak ataupun AVF. Ini merupakan pengalaman pertama saya review gaming keyboard mereka. Jadi hopefully they make good keyboard. Pertama sekali kita lihat pada harga dia. Harga keyboard ni adalah sekitar RM130 Malaysia di Lazada. Bagi saya harga dia masih dalam affordable range lah untuk orang Malaysia. Tak seperti Razer ke atau Corsair yang harga dia memang untuk bangsa. Dari segi build quality, keyboard ni very plasticky, tiada elemen besi ataupun aluminium, dan kalau saya twist keyboard ni dia akan flex sikit saja. Jadi quality dia overall quite okay lah. Dari segi design pula, saya suka keyboard ni kerana ia sangat minimalistik dan juga tak gaming looking. Jadi keyboard ni sesuai untuk digunakan di tempat yang formal juga seperti office ataupun sekolah. Keyboard ni juga mempunyai wrist rest, tapi saya broke the wrist rest when I first unbox it. So you can imagine lah how poor the design of the wrist rest. Bagi saya mereka boleh try guna magnet untuk design wrist rest tu. Untuk jenis switches pula, keyboard ni menggunakan plunger type. Jadi plunger ni merupakan membrane keyboard yang memberikan feeling of mechanical keyboard masa kamu type on it. Sebelum ni saya ada review satu keyboard daripada Cooler Master, iaitu Master Keys Lite L, dan mereka gunakan switches yang sama tapi mereka panggil sebagai mechanical keyboard. Selain itu, keyboard ni mempunyai braided cable which is a plus kerana ia adalah tangle free dan juga nampak lebih cantik. Di bawah keyboard pula kita ada 6 rubber feet, 2 sebelah bawah, 2 sebelah atas dan 2 lagi di keyboard riser tu. Untuk adjustment keyboard riser tu, you only have one height adjustment which is quite standard. Untuk lighting, keyboard ni adalah RGB dan juga banyak lighting mode dia. Jadi kita boleh pilih mana-mana yang kita suka untuk match gaming setup kita. Selain tu kita boleh adjust the kelajuan lighting effect tu. Untuk jenis keycap tu, ia adalah jenis double shot. Jadi the backlight can shine through the keycaps. Tapi dari segi brightness, saya rasa ia agak gelap kerana tiada individual LED untuk setiap switches tu. 26 button daripada keyboard ni mempunyai feature anti-ghosting ataupun NKRO. Video sebelum ni saya ada tanya you guys sama ada feature ni penting untuk you guys masa gaming, and some of you guys reply yes, especially in games like Dota 2. Dari segi media buttons pula, kita kena tekan FN dan juga F keys in order to activate dia. Selain tu, dia ada juga Windows lock button which is crucial for gamers. Now is the typing test. Jadi hari ini saya akan compare keyboard ni dengan Cooler Master Master Keys Lite L yang ada jenis keyboard ataupun jenis switches yang sama dengan keyboard ni, dan juga TTE Sport Mecha Pro yang mempunyai Cherry MX Blue switches. Keyboard ni tiada software, jadi kita tak boleh buat customization untuk lighting ataupun setting macro buttons. Dari segi warranty, keyboard ni mempunyai 1 tahun local warranty. Tapi saya harap mereka boleh extend lah sampai 2 tahun seperti syarikat Armageddon. Kesimpulannya, saya rasa keyboard ni adalah satu option ataupun alternatif yang bagus kepada Cooler Master Master Keys Lite L yang berharga sekitar RM260 Malaysia. Jadi kalau kamu cari satu keyboard yang harganya okey dan juga feeling of mechanical keyboard,
then you should put this one on your option list. Jadi itu saja untuk video hari ini. Saya harap saya dapat buat lebih banyak review untuk gaming keyboard. Jadi you guys boleh tahu mana satu yang bagus, mana yang tidak. And hashtag for today is Fake Mechanical. Like usual, thumbs up if you like it, sub if you're new here, and I shall talk to you guys in the next video. Ciao!